Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taklimat Jabat Perdana Menteri kali ini akan menyinggung terkait kehadiran Presiden Amerika Syarikat di sidang kemuncak ASEAN ke-47 yang bakal berlangsung di Kuala Lumpur pada bulan Oktober ini. Dan sudah pastinya sidang kemuncak ini amat bersejarah kerana Malaysia sebagai pengurusi ASEAN memikul amanah besar untuk memastikan semua rakan dialog hadir ke meja rundingan. Perlu diingat Pengurusian ASEAN datang hanya sekali setiap dekad dan inilah kali terakhir Malaysia mengetuainya sebelum menyerahkan kepada Filipina. Justru kita wajib menggunakan kesempatan ini untuk memimpin dengan sebaik mungkin membawa suara ASEAN ke peringkat global. ASEAN bukan sekadar satu perkumpulan serantau namun ia satu komuniti strategik yang berhubung rapat dengan kuasa besar melalui platform tetap seperti sidang kemuncak ASEAN Amerika Syarikat, sidang kemuncak ASEAN China, ASEAN Jepun, ASEAN Australia, dan juga sidang kemuncak Asia Timur dan banyak lagi. Kehadiran Presiden Amerika Syarikat Donald Trump serta pimpinan dunia lain ke Kuala Lumpur adalah sebahagian daripada mandat diplomasi yang diamanahkan kepada Malaysia. Ia bukan soal pengiktirafan terhadap dasar peribadi mana-mana pemimpin tetapi suatu pengiktirafan kepada ASEAN dan kepimpinan Malaysia sebagai pengurusi. Pejabat Perdana Menteri mengambil maklum wujud pandangan daripada beberapa pihak yang menuntut jemputan kepada Trump ditarik balik atas dasar pandangan beliau terhadap isu Palestin. Pendirian Malaysia mengenai Palestin tidak pernah berganjak ia jelas tegas dan konsisten sejak dahulu. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri adalah antara suara paling lantang di dunia dalam membela Gaza, mengecam kekejaman Israel dan mengetuai suara moral umat Islam di pentas antarabangsa. Bahkan pandangan tegas ini telah disuarakan sendiri oleh beliau di hadapan bekas Presiden Amerika Syarikat sebelum ini. Namun menolak kedatangan Trump ke ASEAN bukanlah jalan penyelesaian. Prinsip diplomasi menuntut kita menyuarakan kebenaran secara berdepan, bukan mengelak. Dengan cara ini, Malaysia bukan sahaja menzahirkan solidariti kepada Gaza, tetapi juga menunjukkan kebijaksanaan sebagai tuan rumah yang berani, tegas dalam prinsip dan matang dalam diplomasi. Pada masa sama, Malaysia membawa suara ASEAN agar sidang kemuncak kali ini tidak hanya tertumpu kepada isu geopolitik semata-mata tetapi lebih kepada agenda bersama memperkukuh kerjasama ekonomi menarik pelaburan strategik memperluas perdagangan serta mempercepat integrasi rantau ini sebagai kuasa ekonomi dunia ASEAN mesti bersuara dengan satu nada memanfaatkan peluang dengan semua rakan dialog bukan sahaja Amerika Syarikat tapi juga China, Jepun, Korea Selatan, Australia dan GCC. Inilah kepimpinan yang Malaysia tawarkan, kepimpinan yang menegakkan prinsip keadilan sejagat, terus istiqamah membela Palestin dan pada masa yang sama memikul tanggungjawab besar sebagai pengurusi ASEAN untuk membina rantau yang makmur, stabil dan sejahtera. Kerajaan Madani akan memastikan Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 di Kuala Lumpur menjadi bukti bahawa Malaysia mampu memimpin dengan hikmah, lantang membela yang tertindas, cekal memperjuangkan kepentingan rakyat dan bijaksana mengimbangi diplomasi global. Seterusnya, saya juga ingin menyinggung terkait Inisiatif kemanusiaan Sumut Nusantara di mana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selaku penaung sentiasa memantau perkembangan aktivis kemanusiaan dari negara kita yang kini telah pun memasuki zon kuning dan berisiko berdepan ancaman daripada Israel. Perdana Menteri menegaskan bahawa kerajaan bersama seluruh rakyat Malaysia berdiri teguh menyokong usaha kemanusiaan ini selaras dengan prinsip solidariti dan keadilan yang menjadi asas Malaysia medani keberanian serta ketabahan para aktivis yang membawa misi amanah ini amat dihargai kerana ia mencerminkan jiwa rakyat Malaysia yang sentiasa prihatin terhadap penderitaan saudara kita di Gaza yang Amat Berhormat Perdana Menteri turut mendesak agar laluan kemasukan bantuan ke Gaza tidak dihalang oleh mana-mana pihak kerana sebarang halangan hanya akan menambah derita penduduk yang sudah pun berada dalam keadaan kritikal. Pada masa sama, beliau menyeru rakyat Malaysia agar terus bersatu hati mendoakan keselamatan serta menyalurkan sokongan berterusan kepada usaha kemanusiaan yang murni ini. Baik, seterusnya saya juga ingin uh, menyentuh terkait pelaksanaan inisiatif Budi Madani Ron 95, Budi 95 yang mana kerajaan Madani telah pun melaksanakan inisiatif ini dengan harga RM1.99 sen seliter yang dimulakan dengan penghargaan kepada 300,000 wira pertahanan negara iaitu angkatan tentera Malaysia ATM dan uh, polis pada Sabtu lalu iaitu 27 September 2025. Program ini kemudian disusuli dengan peluasan kepada 5 juta penerima STR pada Ahad 28 September 2025. Alhamdulillah. Dari segi pelaksanaan, sistem budi 95 kekal stabil untuk kedua-dua hari tersebut. Malah pengesahan MyCard di stesen minyak turut berjalan dengan lancar setakat 7 malam 29 September 2025 hampir 912,000 penerima STR bersama anggota ATM dan PDRM telah pun melakukan transaksi Budi 95 di stesen minyak di seluruh negara. Dengan itu sebanyak 43.7 juta pembelian telah direkodkan bagi 21.8 juta liter petrol RON 95 di bawah inisiatif ini. Dan bermula pada tengah malam tadi Budi 95 diperluaskan kepada semua 16 juta rakyat Malaysia yang layak. Selain itu, kerajaan telah menetapkan harga runcit RON95 tanpa subsidi pada harga RM2.60 seliter untuk bulan Oktober 2025. Walau bagaimanapun, penerima Budi 95 dapat menikmati harga bersubsidi petrol RON95 pada harga RM1.99 seliter. Ini bermakna Kerajaan memberikan manfaat subsidi kepada rakyat Malaysia sebanyak 61 sen seliter. Berdasarkan had kelayakan 300 liter, setiap individu menerima manfaat subsidi yang mencecah RM183 sebulan. Langkah ini membuktikan keprihatinan Kerajaan Madani dalam mengutakan janji untuk melindungi rakyat dengan memastikan mereka terus menikmati petrol ron 95 ditambah dengan penjimatan bagi meringankan beban rakyat. Selain itu bagi pemandu e-hailing pula, kerajaan madani akan berurusan dengan penyedia perkhidmatan e-hailing bagi mengenal pasti pemandu yang layak untuk had kelayakan tambahan petrol bersubsidi. Kementerian Kewangan bersama APAD akan memuktamadkan proses permohonan had kelayakan tambahan dengan pihak, pihak EHO ataupun e-hailing. Pada minggu ini, kerajaan juga telah bersetuju untuk mempertimbangkan supaya pengendali bot, terutamanya di Sabah dan Sarawak, layak untuk harga subsidi. Kerajaan sedang bekerjasama dengan agensi dan kerajaan negeri berkenaan bagi mengumpul data pemilik bot supaya pengguna tersebut tidak tercicir daripada menikmati manfaat Budi 95. Kerajaan Madani ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua penerima Budi 95 yang telah memanfaatkan inisiatif ini. Setiap liter membawa seribu makna kepada setiap rakyat Malaysia. Inilah tanda penghargaan Kerajaan Madani agar rakyat sentiasa dilindungi. Kerajaan Madani juga akan memastikan pelaksanaan dasar ini terus segar dan dimantapkan demi kesejahteraan dan keselesaan rakyat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.